Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, saya bersama pelajar saya sekarang di Pulau Pinang, di kampung halaman saya. Jadi beliau telah menggunakan Alora socks dan Alora pants daripada raya hari tu. Betul tak? Benar. Jadi saya minta lah pakcik saya perkenalkan diri. Okay. Nama saya Abdul Rahman bin Ahmad. Aha. Umur saya sekarang ni 60 tahun. Okey. Sebelum ni saya dah mengalami sakit lutut ni dah kat 3 tahun lah. Oh, 3 tahun lama 3 tu. 3 tahun. Lepas tu dah macam-macam produk saya guna masih tak nak kesan apa. Jadi saya fikir last punya idea, last punya cara nak operate. Okey. Operate buang TKR lah. TKR lah. Total ni replacement. Ha. Habis sejak hari raya bulan 6. Ya betul, bulan 6. Sejak saya pakai apa menatang? Alora socks. Alora socks dan Alora pen. Dan Alora pen. Jadi keadaan sekarang ni bertambah kurang-kurang, jadi saya tak jadi nak buat lah operate lutut ni. Lutut kira macam tak ada masalah lah. Dia macam dah okey lah. Cuma sekarang ni orang berat badan tak turun lagi. Jadi bila pakai seluar apa? Alora pants. Badan pun basah hangat, panas ya. Jadi orang tahu lah, buat kerja apa pun tak rasa nak letih, mengantuk apa macam. Ya, apa? Aktif lah. Okey, alhamdulillah. Kalau tak totally replacement tu kena buat kos berapa ribu? Mengikut doktor private hospital dan dalam harga RM25,000. Tapi dengan sekali ubat, dengan sekali ada dua hospital, kosnya dekat RM30,000 lah juga. Tapi bila tengok prosedur tu pandai jadi takut lah. Ya. Bila dia tunjuk cara-cara nak buat tu, pandai rasa, takut juga lah. Macam dia nak operate, nak potong, nak potong. Takut juga lah. Tapi sekarang ni, dah tak jadi nak buat lah. Doktor kata okey, tak jadi buat? Lepas tu doktor pun yang kata pasal apa tak mau buat. Kata lutut dah okey, jangan nak buat. Itu lutut saya bila jalan pun kena pegang-pegang. Pegang benda ni, pegang benda ni. Tapi jalan sekarang ni jalan okey lah. Alhamdulillah. Tengok pula jalan. Tengok mak. Nak tengok? Tengok mana lah. Tengok bangun pun. Bangun pun tak. Dalam setar yang pegang-pegang apa. Kalau dulu? Jalan. Kalau juga dulu nak kena pegang ni. Jalan pun kata slow ya. Ni bangkit sekali ya jalan. Cantik ya. Dah boleh main badminton lah. Ya? Dah boleh main badminton lah. Kalau nak try boleh juga. Nak try juga. Nak try boleh. Dulu apa pun tak boleh buat. Sejarah. Berapa lama? 3 tahun tu? Habis tu? Tak lah. Maksudnya start nak jalan pegang-pegang tu dah berapa lama? 3 tahun. Lepas pada orang apa? Dah 2016. Luri mula lah. Lepas pada kenduri tu kan. Sampai macam tu. Lutut dah out lah. Yang masuk cecair tu? Tu yang dia kawan rekomen tu apa punya. Itulah cecair lah. Apa panggil tu? Tak tahu cecair tu nama apa. Tapi dia masuk dalam lutut lah. Ganti balik kan. Tu pun kau dah angkat kat 3-4 ribu je. Apa dia doktor kata tahan 6 bulan. Tapi dah masuk ubat tu. Tak sampai 2 bulan dah sakit balik lah. Macam dah hilang. Gel, panggil gel. Ya, gel. Masuk gel pun dah ini juga. Habis lah sekarang ni. Bandar orang tak payah buat operation lah. Dah boleh jalan tu. Okey lah. Alhamdulillah. Tengok tu pun takut lah. Kan operation presiden. Cara-cara dia operate kan. Takut juga. Dan lagi ada dia beritahu ni tak garanti boleh sembuh sepenuhnya. Kalau kita ada masalah. Walaupun dah buat TKR tu. Dah buat TKR pun kadang-kadang dia ada masalah. Dia akan buat kita orang tak apa. Kadang-kadang tak boleh jalan tu. Kena dua kursi roda. Mampu kan dia tak. Terima kasih Pak Andak. Cuma nak tanya apa pendapat Pak Andak lah. Ataupun nasihat Pak Andak kat orang di luar sana. Kalau ada yang menghadapi masalah macam Pak Andak ni. Yalah. Boleh ke nak cuba produk
bagi pandang kalau siapa yang dah masalah lutut yang serius lah, yang tak boleh operate lah. Saya cuba tengok. Mungkin sesuai dengan badan dia. Tapi badan pandai-pandai memang sesuai lah. Kira orang tu pun. Dan dia pakai tu pun dia orang tu pun. Selesa. Selesa. Dia macam dia. dia mencengkam kaki tu. Kanan. Okey. Terima kasih pandai. Assalamualaikum semua.